Persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. <coughs> alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil Alamin Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Surah Ilim Huying Di malam Menteri Kewangan uh, Johan Mahmud Merekan GSP, rakan-rakan yang saya muliakan, Alhamdulillah kita dapat bersama bulan ini dan dan seperti sudah lihat memang beberapa langkah yang diperkenalkan itu agak pesat di bulan ini yang menuntut kita memberikan penjelasan. Tetapi berita-berita yang agak membanggakan umpamanya bila Petronas menganjurkan Energy Asia minggu lalu ketilap penyertaan dari OPEC dan syarikat-syarikat besar dunia itu sangat mengagumkan Konoko Phillips yang dulu memberikan satu gambaran yang agak negatif tentang uh, upaya mereka untuk melabur uh, maklum bersama 2-3 hari yang lalu setelah sidang Energy Asia bahawa mereka setuju untuk terus pelaburan besar di Sabah, uh, Total Syarikat di antara Syarikat Gergasi Minyak, Konoco uh, Phillips, Amerika, uh, Total uh, Perancis, bawanya itu uh, telah ada persepakatan dengan Petronas untuk uh, meneruskan pelaburan skala besar di Malaysia. Di antara yang terbesar yang pernah mereka uh, lakukan dalam sejarah uh, dengan Petronas ENI iaitu berpengkalan di Itali syarikat yang punya keupayaan tertinggi dari sudut CCS, CCUS itu juga telah bersetuju untuk melabur selain benda itu, Aramco meneruskan, telah beberapa isu um, Perselisihan dalam isu pengerang sekarang telah memutuskan untuk meneruskan. Jadi saudara, berita-berita ini tidak mendapat tempat kerana tidak banyak negara atau syarikat minyak di Asia yang punyai uh, pengiktirafan uh, seperti mana yang diperoleh oleh Petronas. Uh, dan dan kita lihat ini satu petanda yang baik yang lebih meyakinkan. Ryan iaitu ketua ConocoPhillips adalah di antara yang dekat dan berunding dengan Presiden Donald Trump jadi tentunya saya ambil kesempatan untuk mendengar beberapa pandangan terakhir tapi yang penting ialah keputusan dia walaupun dengan isu tarif dan lain-lain keputusan dia untuk terus menambah dan meningkatkan pelaburannya di Sabah selain daripada kegiatan-kegiatan total di Thailand di uh, Sarawak dan CCUS di beberapa kawasan di semenanjung. Saya tegaskan hari ini kerana kadang-kadang berita-berita ini tidak menarik uh, orang lebih suka terutama dalam media sosial berita-berita yang uh, menyerang dan uh, menimbulkan sedikit meningkatkan sedikit suhu suhu kepanasan dia lebih sensasi. Tapi tanggungjawab kita ialah Ya beri ruang pada siapa juga boleh buat teguran Tetapi tidak adil, tidak menusabah untuk kepentingan negara ya, Menjamin ekonomi kita untuk mengenepikan berita-berita yang positif ini Kita ambil umpamanya World Competitiveness Ranking <coughs> ya, Tahun 2025 oleh IMD <coughs> Yang dikeluarkan minggu lalu Betul kita <coughs> melonjak 11 anak tangga ketimbang tangga 34 ke 23. Itu uh, secara umumnya, secara spesifiknya apa? Prestasi ekonomi melonjak 4 anak tangga. Ya. ke tak tunjukkan ke-4 2025 itu agak tinggi kecekapan kerajaan ini yang melibatkan juga penjawat awam keluarga perbenaran ya, dan juga beberapa inisiatif yang diambil oleh KSN, KPPE KSP termasuk masuk, masuk, masuk. K, KSU, KP, KP semua termasuk KP ada CDN saya tengok ha, tarik dia tengok saya nak sebut saya sebut jadi keseluruhan ini menyebabkan kenaikannya agak tinggi 8 anak tangga dari 33 tahun lalu ke tahap 25 kemudian kecepatan kecekapan perniagaan juga melonjak 8 anak tangga itu agak bila kita perinci kita lihat satu khidmat bukan saja dari segi dasar fiskal dan kewangan tetapi juga dari sudut keupayaan penjawat awam kita jadi maknanya saya tidak sesialah kita perkenalkan SSAP maknanya itu satu galakan untuk memikirkan soal bonus kemudian baik pertumbuhan KDNK hmm. suku pertama 2025 kekal tahap 41 dalam keadaan ekonomi dunia itu tidak menentu jadi kita dapat uh, bertahan ya. Dan yang lebih penting bagi saya yang pernah saya ungkapkan dulu angka-angka dan data ini boleh memukau. Tetapi ukurannya ialah keselesaan kepada rakyat. Sebab itu kita lihat bagaimana bagaimana kadar penganggurannya. Kadar pengangguran kalau kita lihat April 2025 masih kekal di tahap 3% Turun dari 39 April 2022, 35 April 2023, 33 April 2024 dan 300 April 2025. Ha, ringgit bila ringgit kita turun, wah kita kena hamput dan balun gagal begitu begini ya. Hmm, Perdana Menteri pun kena turun ha, Sekarang ni ringgit dah naik Jadi Perdana Menteri kena naik eh? Itu logik yang tidak masuk akal eh? Tapi Sebab tu kita Apa yang dalam frasa Inggeris Kita katakan Stay the course ya? Jangan tinggal landasan Kita ada kerangka ekonomi madani Kita ada langkah-langkah yang kita ambil Kita lakukan Sedaya upaya kita hmm? Umpamanya Ya. Yeah. 2023 kita tengok kalau <coughs> berbanding itu ketimbang dolar Amerika 4.59. 2024 kukuh sedikit 4.47. No suku pertama 2025 itu mengukuh 4.43 Jadi Maknanya kalau lihat 18 Jun 2025. Ya. Ini kita suruh dari suku itu 4 bulan pertama. Tapi kalau 18 Jun 2025 ringgit berada ada pada 4.2525 mengukuh 5.2% ketimbang dolar Amerika Syarikat maknanya mengatasi mata wang utama dan serantau <coughs> lainnya. Naik 6.3% berbanding rupiah. 3.6% berbanding RMB China. 3.2% berbanding peso Filipina. Dengan Australia Naik puluhan enam peratus Kosong puluhan enam dan Bat Thailand kosong puluhan satu Ini bukan soal menteri kewangan sahaja Tapi yang lebih penting bagaimana bank negara menguruskan Bagaimana perbendaraan mengatur Dan semua agensi yang terlibat ya. Jadi mudah-mudahan insya Allah kita kekalkan Pengukuhan ini Tapi yang saya nak bayangkan ini Bila-bila kukuh Senyap sunyi Tapi bila katalah lemah sedikit riuh rendah ya. ha, Padahal kita tidak boleh lihat eh, Kedudukan ekonomi begitu Mungkin katalah perang Serangan Israel Yang dibalas Oleh uh, Iran sekarang Katalah merebak Dia akan merudum pula Itu ada beberapa kesan Yang luar daripada kawalan kita tetapi dalam kebila keadaan tenang pengurusan ekonomi itu penting ya. dan angka-angka ini membuktikan ya, sama ada kita urus dengan baik atau tidak kemudian bila kita laksanakan pembaharuan fiskal yang mengikut artikel 4 IMF Ah ha, ini pun juga masalah. Saya ingat masa saya menteri keuangan dulu, bila saya di, diberi cuti panjang, saya diserang kerana dia kata, mengapa ada rundingan dengan IMF? Padahal rundingan IMF itu, sudah tahu, itu satu kemestian mengikut artikel 4 yang dilakukan oleh setiap kerajaan sejak kita bersama, setelah merdeka dan menjadi anggota IMF. Dia sebut tentang perundingan mengikut Uh, misi artikel 4 yeah. dan dalam uh, perundingan ini <coughs> secara positif IMF memberikan suatu uh, kenyataan positif terhadap cara kita mengendali dasar fiskal dalam negara <coughs> lebih bertanggungjawab kemudian jumlah hutang itu dia okay, seolah-olah kita sekarang ni tambah hutang. Ya, dan saya tengok dalam media sosial ada kawan-kawan saya hantar. Kita macam mana tambah? Saya kata bacalah keseluruhannya. Ya. Apa yang berlaku? Yang pertama dalam soal hutang ini ialah soal apa yang disebut defisit. Bagaimana kita kawal defisit negara? Tahun 2022, saya mula ambil ada tugas defisit itu 5.5 peratus kemudian 2024 itu 4.1 unjuran kita turun ke 4 daripada 5.5 turun kepada 4.4 4.3 untuk 2024 tapi kita berjaya turunkan 4.1 yang berjaya tuan-tuan di sini terima kasih ini tak sebut tak boleh tapi Alhamdulillah ya. Jadi sudah lihat apa -apa. Dan unjuran kita untuk tahun ini 3.8 dalam keadaan suka. Ada orang tanya Mengapa nak turun sangat ni? Biarlah Boleh kita uh, Serahkan dan hulur Kepada rakyat. Tapi kalau tidak Begini, keyakinan tidak akan ada Bagi saya keyakinan yang kedua Yang pertama tanggungjawab pimpinan Dan pengurusan ekonomi Ialah melakukan atau melaksanakan dasar yang kita yakin baik. Itu yang penting. Ha, kedua, dengan itu ada keyakinan. Nah, bila ada keyakinan, dia menyelesaikan banyak masalah. Soal hasil negara, soal peluang pekerjaan, soal pembangunan keseluruhannya.